Original nasi Arab. Beras tu panjang tau. Kambing dia pun lembut tadi kan. Lembut sampai boleh ke tulang makan dia. Tulang rusuk dia. Tulang rusuk dia sedap lah. Dia punya kari pun sedap. Okay, thank you. One bill is coming. Okay. So, bedroom tour. So, ambil dua katil. Yeah, you can smoke. Okay. Right. Okay, kita orang baru je lepas check out. So sekarang ni kita orang tengah mencari-cari tempat untuk kita orang makan. So sekarang ni dah pukul 1 petang, masa untuk lunch. Okay. Wah, Mr. Biryani dengan Farhan.
Ni ada macam-macam ni. Indian food, Chinese food. Oh, ni farmasi ya? Tak ni lah. Tak ada. Yang belah depan sikit tu. Tu apa pasal berjalan pun tak apa. Tu yang tadi yang belakang kita kereta Tak lagi belakang tadi. ni bayar parking. Ya. Ha. Dah nak tak di sini. Panas menggelip kat sini. Entah macam mana rupa parking ni. Harap-harap ada lagi besar ni. Kalau buat yang tu bisa jauh sini. Masya Allah. Kalau bahasa Arab, Ya lah. Jauh. Oh ni ada telefon. jauh lah kita jalan ni. Ni. Faham? Card payment. 1 hour 2 dirham. Oh. Mana kad nak masuk? Card payment kat mana? Kad kredit ke apa? Tak tahu. Card payment. Boleh tu. Press for ticket. Insert coin. Apa ini? 1 hour tu dirham. 1 hour 2 dirham mana? Tu berapa dirham? Press for ticket. Okay. Oh, macam tu je ke? So? Oh, tak perlu ni lah. Tak payah nombor. Lepas tu baca sikit dia nak kena letak dekat mana? Display ticket on dashboard tu. Mana? Tu. Dekat kereta lah. Okay. Oh, okay. Saya pergi seorang. Orang pergi masuk kat kedai. Nak order apa ke tak tahu. Pakai tekan. Dah. Kena letak kat dashboard. So, kunci kereta. Kunci kereta. Can smoking? Outside smoking. Smoking. Outside. Okay. Tadi roti dia? Tu apa lah? Itu paratha tu tadi. Bukan, dia kata bukan. Kima je. Kima paratha. Bukan. Tunggu je lah harga dulu. Okay. Harga mampu makan. Sini dia tak ada. Ini apa ni? Yogurt. Pudina. Oh, okay. Package sekali ya ni.
Awannya lah. Awannya lah pokoknya kari. Memang lah. Cuba rasa sikit. Sedap. Original nasi Arab. Sedap. Lima bintang. 5 bintang. Ikut Beras itu panjang tau. Ini mahal. Tadi kita makan tadi berapa tadi? 33 dirham 50 sen. So okey lah tu. Puas hati 3 orang makan. Itulah. Kenyang lah. Kenyang tau. Kambing dia sedap sebab kambing dia muda lah. Kambing dia pun lembut tadi kan. Lembut sampai boleh ke tulang makan dia. Tulang busuk dia. Tulang busuk dia sedap lah. Dia punya kari pun sedap yang dalam nasi pun sedap dia. Yang kita makan dekat yang Sungai Bulut Roti Masara. ada kambing ni kurang rasa sedap kan. Dia memang Rasa dia sedap. Bahan dia sini. Kira duit. Tak naklah kira nanti je lah. Malas kan. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe channel kami dan tekan butang loceng notification. Okey, sehingga kita berjumpa kembali di video-video kami yang akan datang. Bye.